Apa? Mana kita? Off-road ada. Off-road eh? Ya baik eh. Okay, pergi bilang. Boleh. Kasih pace sikit. Kasih pace sikit. Masuk ke sana. Masuk ke sana. Sini bang. Hello Aunty. Hello. Kita jumpa lagi. Hello Uncle. Oi. Kita jumpa lagi. Tenang bang, naik atas. Tu bukit kena naik tu. Tinggi ni. Traction. Sikit lagi. Sikit lagi. Abang balik lepas ni. 32.50. Sana. Dia landai sikit lah. Jalan-jalan baik sikit. Naiklah. Turun tak ada apalah. Saya sudah lepas, kita sudah lepas. Tak ada lah, turun aja. Jangan tekan brek. Brek kat ujung sana. Tak ada lah. Ha, ular. Mana? Mana ular? Okay, laju sikit bang. Okay. Monyet. Hello. Hello. Sebelum downhill, kita uphill dulu. Downhill. Yeah.
Bawa drone sekarang. Tunggu kawan, tunggu kawan. Eh, depan, depan, depan. Dia biasa. Okay, apa ni, kita tamat dah aktiviti kita naik ke Bukit Gemilang hari ni. Dapatlah downhill, uphill. Jadi, nak tengok video ni, apa ni, editing pakai Distar 360 ni macam mana. Saksi je lah. Nanti saya akan upload. Kau akan upload dekat GTS Selatai. Okay, mana yang suka dengan channel kami ni, boleh komen, like, komen dan subscribe. Subscribe. Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.